senyum sikit mas. Okay, let's go. Let's get and stop. Let's go. Sengit. Sengit. Kan. Kau punya tu kena betul-betul. Salah tu. Mana? Lens tu. Ha, macam tu. Pas bila kat bahu. Barulah cantik nampak kau dengan. Ha. Pasal boleh adjust. Kan tak adjust. Ya, tapi nanti susah nak nampak body awak full body dari belakang. Nampak awak ni cukup lah. Ha ha ha. Okay. Masya Allah lah. Masya Allah. Kau sebanting ke? Ah, tak tahu, saya bukan orang sini. Dari mana ni? Hello, sebanting. Oh, boh, kentai. Ayu. Ayu. Oh, oh, kantan. Ayu, ayu. Oh, ada empat lagi. Ucapan tanya tidur jangan lupa gambar kita orang. Terlepas gambar you.